Hi ho, good morning. Hai Sarah, assalamualaikum. Awas, okey je, macam mana cuti, okey tak? Hai Batin, korang nak kena masuk matrik bila ni? Tahu lah. You ada tanya HGP? Try lah. Tanya nanti kalau dah keluar ke apa-apa pun. Sebab saya tak tahu mood exam nanti macam mana dah tukar fasa ni. Saiful Azwar. Saiful Azwar. Siapa Saiful Azwar? Mesti good Saiful Azwar guna apa? Akaun adik dia. Apa-apa nak update ke, jangan lupa yang kat YouTube tulis nama dekat komen, saya akan cross check. Bising tak? Dekat luar bilik saya ni, diorang tengah karaoke. Ada dengar bunyi-bunyi pelik lah. Sehat semua. Seminggu dah bercuti ni. Sambil-sambil saya mengambil agenda saya. Semua macam mana chapter 7? Okey tak chapter 7?
Baru 40 orang masuk ni. Okey, tunggu sekejap eh, kawan-kawan yang lain. Mana ambil apa, Mak? Boleh eh. Haika Mamat Tokwamu. Semua okey ke cuti? Cukup tak cuti? Tak ada cuti lama-lama. Lagi lama nanti lagi malas nak start kelas. Semua dah bersedia nak balik matrik ke? Patutlah. Saya membebaskan seorang. Okay, sorry. Patutlah saya miutkan suara. So, mana korang semua dah bersedia nak balik matrik ke? Kelas, you all semua tak bersedia? Awak tak bersedia lagi? Masa nak online je, tak nak balik. Aduh, si korang bajet sem 2 nanti pun masuk kan? Sebab itu kata sem 2 kan. Apa-apa pun nanti kalau HCP ada update apa-apa, ada apa masalah, korang beritahulah kat HCP macam mana. Saya tak boleh kawal badan ni, bukan bidang saya. Azmi Faiz. Kita kot dah 95 minit, kita bagi masa dah 5 minit ekstra. 50-50. Jangan tak semangat nak balik matrik. Macam mana? Saya pun kena semangat. Saya semangat nak balik matrik. Saya tak sabar nak balik matrik. Boleh tak macam tu? Adalah. Banyak kekangan. Takut. Okay, advantage ya. Saya beritahu lah sikit kan. Advantage yang balik matrik ni, you guys kawan-kawan, you guys ada kawan-kawan, betul tak? So, apa-apa support system tu adalah, kalau macam duduk kat rumah, tak stres sangat, betul tak? Ya Allah, kucing cakap habis datang. Tak stres sebab family ada. Tapi gangguan banyak kalau duduk kat rumah. Kalau awak duduk kat matrik,
confirm lah. Awak akan fokus pada belajar je. Betul tu. Duduk kat matrik ni masing-masing boleh tolong masing-masing. Senang nak jumpa. Kalau nak tanya soalan pun boleh jumpa kat mana-mana dengan pensyarah. Nak saya check awak punya kerja directly pun boleh. Face to face. Ya Allah, ya Tuhan ku. Habis. Lah. Okay, so macam mana? Tadi saya dah pesan tengok lecture kedua chapter 7 kan? Okay tak? Chapter kedua lecture 7 ni. Okay, sebenarnya untuk topik ni, chapter 7, limits, kenapa kita kena belajar, dia macam introduction sebelum awak masuk chapter ke 8, differentiation. Okay, kenapa? Okay, konsep yang limit ni yang akan digunakan dalam differentiation. Tapi tak adalah banyak sangat. Dan differentiation tu paling awal saja, basic principle, the first principle of differentiation. Okay, the limit ni awak kena tahu sebab apa. Kat sinilah kita boleh tahu yang kita sebenarnya dalam function-function tertentu yang kita tak belajar dalam chapter 5. Macam contohnya soalan yang 1B ni kan. Limit dia. Kita mungkin tak boleh nak lukis graf, tapi dengan guna limit ni kita boleh cari graf. And certain graf yang ada, ada apa tu kita panggil tu? Yang saya cakap hari tu tu. Alah. Tinggal seminggu, madam pun dah lupa. Ada apa lah. Nanti saya ingat, saya beritahu lah. Kita boleh cari melalui guna limit ni. Okay. So, untuk limit ni, mula-mula sekali apa yang awak belajar kan dalam chapter 7 ni, how to find the limits. Okay, nak cari limits, apa you perlu buat? Dia sebenarnya tak tengok nilai. Dia tengok behavior limit apa? Nilai Y. Behavior Y tu bila X menghampiri sesuatu nilai. Dia menuju ke mana? Graf tu. Okay, kalau contohnya graf biasa saya lukis lah. This is our x-axis, this is our y-axis. So this is our graph, let's say lah. So we want to find the limit as x approach to 1. Ke kiri dan ke. So nilai y, contohnya ini 1, nilai y dia dekat sini lah kan. Contohnya kat sini 3. So graf kita ni belah kiri 1, dia punya nilai Y dia bergerak menghampiri 3. Belah kanan 1 pun nilai Y dia menghampiri 3. So dia menuju nilai yang sama. Ada certain graf yang dia punya graf macam ni. Lepas tu macam ni. Silap. Graf satu lagi macam ni. Okay, ini graf apa ni? Kalau awak ingat, ini adalah graf tangent. Betul tak? Okay, kita nak ambil tengok behavior dekat satu ni. Ini satu. Ini satu. So, graf Y dia menuju ke mana? Dari belah kiri satu menuju ke bawah ni. Betul tak? Menuju ke negative infinity. Dari kanan satu, dia menuju infinity. Dia tak sentuh ni. Dia menuju infinity. Sini menuju ke negative infinity. Okay, ini adalah graf tangent. Saya guna contoh graf tangent ya. Kalau ikutkan sini adalah 90 degree. Dalam bentuk pi. X dia. Okay, 90 degree. So, kita ada nilai, kita punya nilai Y ni, limit dia tak menghampiri nilai yang sama. So, apa yang kita boleh cakapkan kat sini, nilai limit dia tak wujud. Apa? Sebab dia tak menghampiri nilai yang sama. Okay. Benda ni lah yang saya cakap tu. Ni. Apa dia nama ni? Asymptote. Okay. Daripada limit ni pun kita boleh cari asymptote. Asymptote tu dalam graf apa? Dalam function apa? Dalam function reciprocal. Okay. Okay. So sekarang ni kita nak cari limit tu. Kita tak tahu behavior. Tapi kalau nak kira limit tu macam mana, cara paling mudah mula-mula sekali adalah you masukkan sahaja nilai X ke dalam function tersebut. Okay?
So, macam soalan nombor satu. Lepas you belajar macam mana nak masukkan tu, you akan belajar apa? You akan belajar nak cari, you dah substitute, you ada properties dia. Apa? Properties dia, bila constant, dia punya limit, directly you dapat that constant. Betul tak? Macam soalan 1A ni. Sebab apa you tak boleh nak masukkan pun nilai 5 ke dalam 12 tu, tak ada X kat situ. So, directly it will be the constant. So, this is the first properties kan? Limit of a constant as X approach to A is equal to the constant itself. Okay. Okay. So, you directly untuk 1A, you dapat 12. Untuk soalan B, macam mana you buat? This is a division between two expression. Betul tak? Boleh ke kita nak kira terus? Okay. Kalau ikutkan, memang boleh lah. Tapi, kalau ikut step, dia adalah limit of x squared plus 1 as x approach to 2. We divide with limit as x squared minus 1 as x approach to 2. Ini kita punya properties, betul tak? Division between fx dengan gx, kita boleh separate kan? Kita cari limit dia asing-asing. Okay, kalau kita separate ni sebab mungkin dia dah bagi dah limit of something sama dengan something. Contohnya, limit of fx divided by gx as x approach to 1. Dia tak bagi fx apa, gx apa. Tapi dia bagi limit of fx as x approach to 1 is equal to 3.2. Limit of gx as x approach to 1 is equal to 1.7. So, you tak boleh nak cari limit apa function fx by divided by gx. Tapi you tahu separately. So, that's why we can apply the properties of limit of fx as x approach to 1 divided with limit of gx as x approach to 1. Okay? So kat sini sebenarnya properties tu dia main peranan pada situasi tertentu. Tapi kalau you boleh direct substitute nilai, you guna tu sajalah. Tak payahlah nak guna properties banyak-banyak. Direct saja. So untuk soalan 1B ni you buat macam mana? You boleh substitute nilai directly. Bila substitute nilai, limit ni, word limit ni tak ada. So dia akan jadi 2 kuasa 2 tambah 1 bahagi 2 kuasa 2 tolak 1, which is equal to 4 plus 1 divided by 4 minus 1, which is equal to 5 over 3. Simple kan? So nak cari limit, first step you buat, you terus masukkan. Kalau dia tak ada apa-apa kat situ, just directly x approach to a certain value. Okay, bila kita jumpa situasi tertentu, baru kita kena buat something. Okay, so seterusnya, 1C. So 1C, directly you cari dia, you buat apa? You masukkan nilai. So terus hilang perkataan limit tu. So square root of 4 divided by square root of 4 plus 4. What do we get here? Square root of 4 is equal to 2. At the bottom is square root of 8. So this is not the simplest form. Square root of 8 ni kita boleh pemudahkan dia. Apply your basic knowledge in chapter 1 and chapter 2. So square root of 8 is equivalent to what? It's equivalent to square root of what is the perfect square. Nilai-nilai perfect square tu yang boleh dipunca kuasa dan dapat nilai cantik. Kita tahu 4 jadi 2, betul tak? Square root of 9 jadi 3. Square root of 16 jadi 4. And so on. Square root of 25 equal to 5. So this 8 can be written in one of this perfect square value, which is 4. What is 8? 8 is 4 multiplied by 2. So, you kena pemudahkan ya. Jangan tinggal saja. Ha, you kalau tak, you takkan dapat jawapan markah penuh lah. So, what is square root of 4 multiplied by square root of 2? It can be separate into square root of 4 multiplied by square root of 2. So, square root of 4 is equal to 2. Betul tak? So, dia akan jadi 2 bahagi 2 jadi 1 per 2. Okay, kita belajar dalam chapter. Chapter mana? Chapter 1 kan? Betul tak? Kita ada set dekat bawah. Bila ada set kat bawah, kita boleh tinggal macam tu sahaja ke? Tak boleh. This is not a good numbers because it can be rationalized.
So you kena rationalisekan dia. How to rationalise? Multiply by its conjugate. Sorry. So what's the conjugate for set tu? It will be set tu lah. Sebab dia mono term. Directly darab dengan set tu. So you akan dapat atas dapat set tu. Set tu darab set tu jadi 2. So your answer is set 2 over 2. Okay. Betul tak semua? Dapat tak jawapan macam ni? Okay. Kau dapat. Yang lain kalau tak dapat, tolong betulkan lah. Okay, so kita sambung dengan soalan D. Limit of 3x squared minus 2 all over x squared plus 4 as x approach to negative set 2. Okay, so now what you need to do is just directly substitute the values, which is equal to 3 multiplied by negative set 2 square minus 2 all divided by negative set 2 square plus 4. So what did you get? Negative set 2 square, negative negative positive set 2 square is 4 minus 2 divided by 4 plus 4. So what did you get? 12 minus 2 is 10. 4 plus 4 is 8, which is equal to 5 over 4. Okay, don't forget to simplify. Okay, so simple yang ni. Salah, ha? Yeah. 4 plus 4. Dua, sorry. Thank you. Sebab tu, you guys kena alert juga kalau saya buat silap. Thank you, ho. Atas ni pun dua lah kan? I go, ya. Yeah. 3 multiply by 2 lah kan? Betul tak? Set 2 square will be 2. Okay, good. Good, ho. So, you akan dapat 3 multiply by 2 is 6. 6 minus 2 is 4. And 2 plus 4 is 6. So, you get 2 over 3. Okay. And the next step. Kat sini, you kena cari guna calculator lah. Eh, tapi tak apa. So for this one, directly you substitute the value negative 4 plus 3 to the power of 1999. Negative 4 plus 3 is negative 1 to the power of 1999. So kalau you tak ada calculator pun, you directly tahu jawapan ni apa. Sebab apa? Negative 1, kalau kita kuasa 2, dia akan jadi negative 1 darab negative 1, which is 1, positive kan? Tapi bila kuasa 3, you akan dapat negative 1 balik. Kenapa? Untuk even number, it will be cancel out the negative sign lah. Tapi sebab 1999 adalah odd number, so the answer should be a negative number, negative 1. Walaupun saya tak guna calculator, saya still boleh jawab soalan ni. Betul tak? Okay. So, untuk soalan F, boleh jawab tak soalan F? Tak boleh, ya? Kenapa tak boleh? Sebenarnya tak boleh, bukan tak boleh. Saya tahu you boleh buat sebenarnya. You masukkan nilai 1 over negative 3 plus 1 over 3 multiply negative 3 plus 3. So this part you dapat 0. 3 multiplied by 0 is 0. So it's negative 1 over 3 plus 1 over 0. This 1 over 0 ni yang main peranan jawapan awak.
So 1 over 0, kalau you tekan calculator ada tak? Tak ada nilai kan? Kalau you tekan calculator. Maths error. Ha, betul lah tu? Tak ada nilai. Okay, so bila satu benda yang tak ada nilai, you tambah ke apa-apa pun dia still tak ada nilai. So kat sini kita boleh cakap jawapan dia adalah not exist because we don't know what is exactly 1 over 0 unless memang tak ada nilai lah 1 over 0 ni. So you terus jawab apa ya? Not exist kat sini. Usually limit we just want to know what is the limit and kalau ada letakkan nilai, kalau tak ada you akan cakap not exist lah. Itu standard jawapan. Okay, so this one soalan nombor satu ni memang directly you substitute nilai sahaja sebab dia kata find the limits. Okay, kita tengok the next type of question. Okay, so soalan nombor 2A. Kat sini, if fx equal to x squared minus 1 and gx equal to 1 over x plus 2, determine limit of gx minus 2 of fx gx plus 3 of fx. So now what we need to do is just replace the g then f dalam function tu lah. So limit of gx minus 2 fx gx plus 3 fx as x approach to 4 is equal to limit of what is gx? 1 over x plus 2 minus 2 times of fx x square minus 1 multiplied by gx 1 over x plus 2 Tak dengar suara saya. Alamak. Hello? Dekat YouTube okey tak suara saya? Saya tak mute. Tak dengar, madam. Sekejap, saya nak reload. Okay, sekejap. Yang kat YouTube kejap. Saya tengah ada problem dengan mic. Okey, dengar ke? Dengar. Aduh, dah hai. Minta maaf lah ya. Tiba-tiba dia kata saya kena reload sebab ada masalah dengan mic. So sekarang ni saya buka saya punya microphone. Saya buka earphone saya. Saya buka speaker biasa saya. Okey, tak apa. Saya ulang balik ya.
So untuk soalan nombor 2, kalau kita masukkan function ni, kita jadikan gx dia 1 per x tambah 2, tolak 2, 2 fx x squared minus 1, multiply by gx 1 over x plus 2, plus 3 of x squared minus 1. Betul tak? So you boleh buat macam ni dan pemudahkan dia, tapi sebenarnya dia lagi complicated. Betul? You juga boleh nak buat cara lain adalah kita asingkanlah function tu. Limit of gx of x approach to 4 minus 2 times of limit of fx as x approach to 4 multiply with limit of gx as x approach to 4 and then plus 3 times of limit of fx as x approach to 4. Okay, so you have two choices lah. Either you masukkan terus function and simplify ataupun you separate the function by using properties kat sini. Okay, saya guna properties kat sini. So, cara mudah sebenarnya tak ada masalah pun mana-mana. Sebab apa? Kalau macam ni, you akan cari asing-asing. Kalau limit untuk fx as x to 4, you masukkan terus je 4 squared minus 1 equal to 16 minus 1 which is equal to 15 lah, betul lah. Betul tak? Tapi kalau untuk gx, limit of gx as x approach to 4 1 over 4 plus 2 1 over 6. Kalau you guna properties, directly you masukkan nilai sahaja kat sini. So gx apa dia? 1 over 6 minus 2 times of 15 1 over 6 and then plus 3 times of 15. So you calculate kat sini. Betul tak? So sini adalah 30 bahagi 6 adalah 5. This one is 45. So 50. 50 plus 1 over 6. Kita tekan kereta. 51 over 6 lah. Jawapan dia. Okay. Tapi kalau macam yang soalan yang atas ni, you buat, kalau you buat dia, you akan masukkan nilai dalam tu lah. Betul tak? Sebab kita nak masuk nilai terus lah. Nak cari limit ni. Cuma sebab dia ada function dia. So you akan dapat 1 per 4 tambah 2 tolak 2 darab 4 kuasa 2 tolak 1 darab 1 per 4 tambah 2. Lepas tu tambah 3 darab 4 kuasa 2 tolak 1. Still sama. Mana-mana method pun betul. So you akan dapat 1 per 6 tolak 2 darab 15 darab 3 darab 15. Still sama. Okay. So it's up to you lah. You nak guna cara yang mana pun. Dua-dua masih betul. Betul ke jawapan ni? Saya pun tak pasti. Apa? Saya dapat 41 over 6. 40 ya? Saya salah kira kat mana tu. Oh, minus 5. Betul tak? Minus 5 plus 45. Kat sini kan ada minus. This is minus 5 plus 45, so it will be 40 and plus 1 over 6, so 41 over 6. Sama lah patutnya. Kan? Betul. Okay, good. Okay, so sekarang habislah soalan nombor 2A. Soalan nombor 2B.
Okay, soalan 2B ni ada yang try buat dah? Ada yang tanya soalan ni saya waktu cuti hari tu. B1 dapat, B2 tak dapat. B2 tak dapat. So, okay, try buat sama-sama. B1 maksudnya semua orang boleh, rasanya boleh buat B1. Tapi tak apa, kita tengok. Okay, untuk B1, if fx equal to x cube, find the limits. Okay, so apa yang you buat adalah you gantikan je fx kita sama dengan apa. So, limit of x cube. Okay, x cube. And then untuk F3, you buat apa? F3 akan jadi, you ganti x tu dengan 3 lah. So minus 3 cube all over x minus 3. X approach to 3. Okay. So sekarang ni x cube minus x 3 cube over x minus 3. Macam mana you buat? You masukkan nilai. Macam tu ke? So kalau you masukkan nilai, you akan dapat 3 cube over 3 minus 3. Okay. So kat sini, you akan dapat, saya sambung bawah. three cube over three minus three, which is actually equivalent to 0/0. Okay, kat sini yang saya suruh tengok dalam lecture. Betul tak? Dalam lecture yang kedua, saya ada terangkan di mana when we arrive in situation that we get the result of 0/0. Ini hanya applicable for 0/0. Bukannya 0/3 ke apa tak. Mesti 0/0. Apa yang you kena buat, you either have to factorize or multiply with conjugate. Okay. Conjugate. Ini bergantung pada keadaan. You tengok kat sini ada cert tak? Kalau tak ada cert, maksudnya kita kena factorize dia. So, how to factorize this? Tips dia adalah you tengok dekat dia punya nilai x approach to what. Kalau x approach to 3, maksudnya kita masukkan 3 kan? Maksud dia x sama dengan 3 adalah roots dia. So, factor of this function is x minus 3. Okay? Kat sini yang kita kena buat, nak dapatkan dia, kita kena factorize x minus 3 sebab kita tahu 3 is a root. So, x minus 3 is a factor. So, you boleh factorizekan dia menggunakan x minus 3, one of the factor. Jadi, macam nak factorizekan dia? Macam kita belajar dalam chapter 6, kita buat long division. So, for x cube plus 0x square plus 0x minus 27. 3 cube is 27. To get the rest of the factor, we divide by x minus 3 as 3 is the root of the function. Okay, so kita buat macam biasalah. You akan dapat x square, x cube minus 3x square. So apa yang tinggal adalah 3x square. So nak dapatkan 3 plus 0x darab dengan 3x. So tolak 3x minus 9x, right? So 9x minus 27, so plus 9, so we will get 9x minus 27. Okay, means that kita terus ke bawah ni, dia akan jadi limit of x cube minus 27 can be written as x minus 3 multiplied by x square plus 3x plus 9 divide x minus 3 as x approach to 3. So bila you dah buat factorization, barulah you boleh simplifykan dia, which is this x minus 3 can be cancelled out.
So what's left is equal to x squared plus 3x plus 9 as x approach to 3. So kat sini bila kita masukkan nilai, tak adalah dapat kosong per kosong lagi. So kita akan dapat 3 squared plus 3 multiplied by 3 plus 9, which is equal to 9 plus 9 plus 9. 9 3 times is 27. Madam. Yeah. Itu sub 3 into the expression. Sub 3 into the expression and get a 0.0 mesti tulis lah. You check. You macam kalau saya buat, saya nampak dah bentuk je, oh kosong-kosong kan, saya akan tulis kat tepi ni 0 over 0. So terus kat bawah saya terus buat yang ini. Ni macam take note lah bahawa dia memang akan dapat 0 over 0. So you have to do factorization. Tak payahlah tunjuk yang dalam kuning ni, ni tak perlu tunjuk, tak apa. Kalau you tak buat kosong per kosong tu ni. Saya tekan calculator dapat kosong per kosong. Saya terus tulis kosong per kosong and then terus buat saja. Ah, boleh. Terus buat yang bawah ni kan. Okay. Tapi long division ni jangan lupa buat. Long division. Okay. Ada setengah sekolah yang you dapat bahawa A cube minus B cube sama dengan A minus B. Lepas tu ada darab kan kat sini kan? Ada buat kan? Saya tak ingat lah sekolah mana ada buat ni. Tapi saya prefer you buat long division. Saya takut markah akan ada diberi pada long division. Okay lah. Lagipun chapter 7 you ada assignment kan? Dalam assignment tu lah. Ada assignment ke chapter 7? Group assignment kan chapter 7? Okay, so this is for question number 1. So untuk soalan number 2 macam mana? Okay, untuk dua, okay, kita tengok sama-sama. Limit of fx minus f of 2 divided by x minus 3 as x approach to 3. Okay, so you masukkan nilai, you masukkan function fx dulu macam biasa. So you dapat limit of x cube minus f2. So 2 cube over x minus 3 as x approach to 3. So this is equal to 8. Betul tak? So you dapat limit of x cube minus 8 over x minus 3 as x approach to 3. So bila you masukkan nilai, you dapat 3 kuasa 3 tolak 8 bahagi 3 tolak 3. So numerator you dapat nilai 27 tolak 8 sama dengan 19 bahagi kosong. Okay, you bayangkan you ada satu pizza. Yeah, you nak bahagi dengan kosong orang. So pizza tu still ada kan? Tapi dia bukan satu, tapi you tak tahu nak bahagi kat siapa. You ada, okay, satu lagi contoh. Satu nilai yang besar you bahagi dengan nothing. It will be really big lah. Nilai yang sangat besar sebenarnya. Saya nak bagi ya contoh lagi. Divide by nothingness. So it will be, okay, any value divide by zero because it's too big. So because it's divide with nothing. So the answer should be infinity. It will be too big for you. Okay, so untuk jawapan 19 bagi kosong, apa-apa constant A divided by 0, it will be equivalent to infinity. Okay.
does not exist. Kalau does not exist, kenapa tak sama kan? 1 over 0 tu kan? Macam mana nak cakap? Sebab kat sini dia adalah gabungan antara dua nilai. Satu nilai yang infinity. So you tak boleh nak tunjukkan dia. Kat sini kita boleh guna infinity directly sebab one nilai saja, one value here. 19 over 0. It's exactly infinity. Yang tadi tu campuran antara dua nilai kita tak boleh kira dia. Okay ke? Ya, infinity. Kalau darahnya dapat infinity, baru kita terima dia sebagai infinity. One value divided by zero. Okay, sebab kita tak boleh cari common denominator pun untuk ni. Untuk yang ni ni. Kita tak boleh nak cari common denominator pun untuk dia ni. Sebab this is zero kan. So, this one we cannot exactly tell what is the value. Beza dengan soalan nombor 2B1-2. 2B2 directly 1 value divided by 0 is memang infinity. Okay. Okay, so kita sambung dengan nombor 3. So nombor 3 ni, soalan dia pun berkaitan dengan konsep bila you dapat 0 over 0. Betul tak? Okay, saya rasa bila you tengok lecture kedua tu, you dah boleh buat. Okay, tapi tak apa, kita buat sama-sama. Contoh soalan nombor A. P tolak 9 bahagi square root of P tolak 3. Kalau you masukkan nilai, you dapat 9 tolak 9 bahagi square root of 9 tolak 3, which is 0 over 0. So you have to either factorize or conjugate. So kalau you perasan sebenarnya P ni, okay, saya nak beritahu tips dia selain you conjugate, dia boleh juga tulis dalam P square root of P square minus 3 square. But ini for certain situation saja. Divide by square root of P minus 3. So kalau ikutkan ini adalah A, ini adalah B, boleh ditulis dalam bentuk limit of set P plus plus 3 plus P minus 3. Kenapa? Sebab dia ada A squared minus B squared. And all divided by square root of P minus 3. So you boleh cancel ni. So sebenarnya dalam cert, ada certain soalan cert kita boleh factorizekan dia. Tapi kita jarang nampak. Sebab apa? Dia dalam bentuk cert. Okay, ini uncommon lagi pelajar buat. Tapi boleh buat. Okay. Tapi standard, you guys mesti akan buat apa? Untuk soalan ni, you guys mesti buat soalan, you boy mesti buat method darab dengan conjugate. Ah, minta maaf ya yang kat YouTube, saya terpaksa reload balik untuk Gmeet. Now.
Saya tak pastilah kenapa sejak akhir-akhir ni. Entahlah, saya, sebab saya dah lama tak guna saya punya laptop ni. Sebab saya duduk guna komputer dah sekarang. Sorry ya, saya terpaksa keluar dan masuk balik. Sekejap, saya share balik. Dah nampak ke skrin saya? Nampak medium. Okay. So tadi saya explain bahawa kita boleh buat factorize tu. So korang dengar. Dengar. Okay, so sekarang saya sambung yang the common method yang biasa student buat. So sekarang ni sebab kita ada set, so kita akan darab dengan conjugate yang set. So sebab set ada di bawah ni, set P tolak 3, kita akan darab conjugate dia jadi set P tambah 3. You tukarkan sign untuk term yang kedua. So kalau sini negatif, so dia akan jadi positif. And then atas pun kena darab benda yang sama. Sebab apa? Sebab kita wujudkan dia, so kita kena hilangkan balik. Okay, so bila darab macam ni, yang atas dia bukan benda yang sama kan? Bukan conjugate. Conjugate kita ambil conjugate di bawah. So yang bawah ni je you expand. Yang atas you jangan expand. So you jadikan dia P tolak 9. Jadi macam Q pula. Okay, so limit of P tolak 9 darab dengan square of P tambah 3, yang bawah ni bila you expand, apa you dapat? P tolak 9. Ingat ya, A squared minus B squared. You akan dapat A squared minus B squared. So A kita adalah set P. So set P squared is P, and then B kita adalah 3. 3 kuasa 2 jadi 9. So kat sini you boleh nampak kita sebenarnya boleh cancel out kan P tolak 9 ni. Bila dah potong P tolak 9, yang tinggal adalah limit P tambah 3 as X approach to 9. So apa yang you dapat? 9. Set 9 plus 3 is equal to 3 plus 3, which is equal to 6. Daripada tak dapat, you boleh dapat. Betul kan? Okay. So soalan nombor B. Okay. Kalau soalan nombor B, you try masukkan nila 2 tolak 2 bahagi 2 kuasa 3 tolak 8 akan dapat 0 per 0. Okay, so maksudnya you kena buat factorization or conjugate. So kat sini dia kuasa tak ada set, so kita buat factorization. Nak factorize yang mana? Yang besar ni lah. Sebabkan kita masukkan 2 ke dalam semua ni, X kuasa 3 tolak 8 pun dapat 2, dapat 0. Maksud dia X tolak 2 adalah factor. So kita buat apa? Kita buat long division X kuasa 3 tambah 0 X kuasa 2 tambah 0 X tolak 8 bahagi dengan X tolak 2. Sebab dia factor. So you dapat X kuasa 2, X kuasa 3 tolak 2 X kuasa 2. So you dapat 2X tambah 0X. So darab dengan 2X. So 2X kuasa 2 tolak 4X. So tolakkan dia, you dapat 4X tolak 8. So kena darab dengan 4. So 4X tolak 8 hapus. So dia boleh ditulis dalam bentuk limit of X tolak 2 bahagi X tolak 2 darab dengan X kuasa 2 tambah 2 tambah 4. Saya tak puas hati tulisan saya, sangat buruk sejak akhir-akhir ni. Setelah lama meninggalkan dia sebentar, dalam masa seminggu dah buruk tulisan. Okay, saya tulis balik. Limit X minus 2 all the
by x minus 2 multiplied by x plus 2x plus 4 plus 0 remainder as x approach to 2. So we can see x minus 2 can be cancelled out. So left with 1. So it's equivalent to limit of 1 over x squared plus 2x plus 4 as x approach to 2. So bila you masukkan nilai, apa yang you dapat? 1 per 2 kuasa 2 tambah 2 darab 2 tambah 4, which is equal to 4 plus 4 plus 4, 1 over 12. Boleh? So ni sama je lebih kurang dalam example. Okay. Soalan C. Okay. Nampak macam mudah kan? Tapi you tengok nilai dia terbalik kat sini. So kena hati-hati. Bila masukkan nilai dapat kosong per kosong. Betul tak? So saya kena buat long division. So long division dia guna apa? 9. Kalau you nak factor. Tapi you perasan tak? Dekat bawah ni. Kita kena. Kita ada set. So kita kena buat conjugate. So it's actually t squared minus 81 divided by 3 minus set 3. Set t, because we have the set, it's better for us to use the conjugate. What is the conjugate? Kita ubah sign untuk the second term. Tak kisahlah set tu di belakang. So dia akan jadi 3 plus set t. Okay. So atas pun kena dapat 3 plus set t. So this is the conjugate as x, as t approach to 9. Okay. So you akan dapat yang atas jangan ubah. So t squared minus 81 multiply by 3. Kenapa saya punya presentation tiba-tiba hilang? Ya Allah. Dekat YouTube okey ke? Saya punya internet, saya punya data, saya punya presentation masih ada lagi? Tak ada. I lost my internet connection. Tiba-tiba dia hilang. Selcom ni pun lah. Gangguan banyak saja. Sana saya tengah kongsi. Kak Yuti okey ke? Set ada, set tak ada. Sekarang dah okey dah Sarah. Okay, Gmail semua dah ada kan? Nampak balik ya. Dari sampai conjugate. Atas ni. Ya. Okay, so nampak apa yang saya buat tu kat situ. Okay, dah okay madam. Okay, so saya boleh sambung. Okay, so apa? Apa you perlu buat, darab conjugate. So change the sign kat sini, conjugate akan 3 plus set t. So both need to be multiplied by 3 plus set t ya. Tapi yang atas you jangan expand lah. You expand yang conjugate dia tu. So yang kat bawah yang guna expand. Sebab conjugate ni asal dia kat bawah. So 3 plus set t. And then divide by. So you akan dapat 3 multiplied by 3 is 9 minus 30 multiplied by t is t.
ST approach to 9. Kat sini, you tengok, you tak boleh nak potong-potong. Macam biasa kita dah, bila dah buat conjugate tu, you boleh potong-potong kan? Tapi you nampak, oh kita masih ada T kuasa 2 kat bawah. T saja. So apa you boleh buat? T kuasa 2 ni. Oh, T kuasa 2 tolak 81 ni, you bolehkan dia. Tapi bila you factorize, apa yang you dapat adalah T tolak 9 darab T tambah 9 darab 3 tambah set T bahagi 9 tolak T. Betul tak? So, you boleh potong ke? Tak boleh potong lagi sebab atas T tolak 9, bawah 9 tolak T. So, you kena modify. Apa yang saya boleh buat 9 tolak T ni, bila saya factorizekan negatif, T akan jadi positif T. Tapi 9 akan jadi negatif 9 lah sebab asal dia positif 9. So, this one can be written as negative of T minus 9. Okay, so maksudnya this one dia akan jadi limit of T minus 9. T minus 9, T plus 9, 3 plus T over negative T minus 9. Barulah you boleh potong T minus 9 kat sini. So yang tinggal kita masih ada negatif ni and T plus 9 and 3 plus 30. Jangan tinggal tu. So limit of negative of T plus 9 multiply by 3 plus 30 T to 9. Barulah you masukkan nilai negatif 9 plus 9 multiply by 3 plus, which is, this is 3. 3 is 6. 9 plus 9 is 18. 18 multiplied by 6 is equal to 108. Betul? Betul. Okay. So kat sini dia punya extra dia adalah you have to modify the expression. Sebab kita nak dalam bentuk T minus 9. Dekat sini dia ada 9 minus T. That's why we need to do this. Boleh ya? So kalau macam tu, D boleh buat tak rasa-rasa? Boleh. Boleh ya? So, question D will be your homework for today lah. Kena hantar. Saya bagi masa pukul sebelum kelas terus saya. Betul kan? Awak tiba-tiba hilang. Aduh. Awak Isham dengan Nasuha ni baru masuk ke? Kat YouTube.
Awak lambat ni lah. Kau baru komen. Kalau lambat, saya boleh assume awak tak datang pukul 9 tu. Lupa nak tulis kehadiran. Okay, tak apa. Lain kali tulis dah, masuk-masuk terus komen je. Penting kehadiran ni untuk awak masuk exam nanti. Tak boleh masuk exam nanti. Okay. So, sampai soalan D jadi homework, hantar sebelum pukul 9. Okay, last kali untuk soalan nombor 2. Nombor 2 pula. Ni patut nombor 4 ni. Nombor 4 lah. So, kita discuss sikit. Saya rasa soalan nombor 4 A ni you guys boleh buat. Eh. Bila masukkan nilai, you akan dapat negatif 3. You akan dapat kosong per kosong juga kan? Nah, so, you kena buat long division. So, sebabkan kat sini X minus 3, X equal to negative 3 adalah roots dia. So, X plus 3 adalah faktor dia. So, you buat long division. X cube plus 0 X square plus 0 X plus 27. You buat long division dengan X plus 3. So, you dapat x square, x cube plus 3x square. So, jadi minus x square minus 0x. So, minus 3x. 3x square plus 9x. So, tinggal minus 9x plus 27. Okay. Minus 9 lah. Sorry. This one should be minus 9 lah. So, positive 9, okay, plus 9, so 9x plus 27, so done. So, it's written as limit of x plus 3 multiplied by x squared minus 3x plus 9 divided by x plus 3 as x approach to negative 3. So, this one can be cancelled out, it will be x squared minus 3x plus 9 sahajalah. Betul tak? So, bila you masukkan nilai, you dapat 3 kuasa 2, 3 darab 3 tambah 9. 9 tambah 9. Okay? So, kalau macam untuk B pula, saya you kena buat apa? You kena buat long division untuk kedua-duanya. Tapi kalau ikutkan untuk m squared minus 2m plus 1 ni, you directly boleh factorize jadi m minus 1 square. Betul tak? You boleh guna calculator terus. Dia adalah m minus 1 square ataupun m minus 1 multiply with m minus 1. M squared minus 2m plus 1. Tapi untuk yang bawah ni, you kena buat long division lah. Sebab m approach to 1, m equal to 1 is the factor. So, m minus 1 is a root. So, m minus 1 is the factor. So, m cube minus 3 plus 3m minus factor m minus 1. So, bila you buat long division, you akan dapat remainder 0. So, you buat m square m cube minus m square positive, so minus 2m square plus 3m, so minus 2m, negative 2m square minus plus 2m, so tinggal m minus 1, so plus 1. So it can be written as limit of m minus 1, m minus 1 divided by m minus 1 of m squared minus 2m plus 1. So yang tinggal adalah m minus 1 of minus 2m plus 1. Tapi bila you masukkan nilai, apa yang jadi?
You still dapat kosong per kosong kan kat sini. Patutnya kita kena factorizekan lagi. M squared minus 2M plus 1 ni sebenarnya boleh factorizekan lagi. Boleh factorize jadi apa? Hilang tu mana. Okay, so kalau ikutkan dia boleh factorize lagi. Buat bagi habis. Dia akan jadi M minus 1. M minus 1 juga kat sini. Betul tak? So means that you can cancel out yang ni. Tinggal 1 per M minus 1. So dia adalah limit of 1 over M minus 1 as M approach to 1. So bila you masukkan nilai apa yang jadi? Hai, macam-macam lah soalan ni. Masukkan nilai. Satu per kosong. 1/0. So it should be infinity. Betul tak? Okay. Baik. Tapi ikut jawapan yang madam bagi itu does not exist. Okay. Untuk bahagian tu sebenarnya macam soalan tadi ni, soalan tu suruh find kan, not exist. Soalan yang ni tadi yang saya suruh buat ni, dia suruh find juga. Tapi kenapa dia dapat infinity? So dua-dua jawapan sebenarnya boleh terima. Cuma biasanya macam saya cakap, kalau memang satu nilai saja bagi kosong, kita boleh bagi infinity. Okay? Kita boleh letak sebagai infinity. Okay? Macam yang atas tadi tu, you kena buat does not exist. Okay, sebenarnya kan kalau infinity pun, dia maksudnya limit dia dekat infinity, which is sangat-sangat irrelevant lah. Sebab tu kita boleh bagi jawapan does not exist. Okay, tapi kalau macam situasi tadi tu, bila ada dapat infinity, yang ni tak boleh nak bagi sebab dia campuran dua nilai. Okay, kalau macam ni, kita boleh sebab letak dia infinity sebab apa? Sebab dia memang satu nilai bahagi kosong. Macam bawah ni pun boleh letak infinity. Tapi sebab infinity, limit tu dekat infinity tu, kita boleh cakap dia sebagai does not exist lah sebenarnya. Okay, dia memang akan macam complicated sikit. So you take note je bila ada nilai yang per zero, you boleh tetap sama ada infinity ataupun does not exist. Sebab apa yang nak cerita sebenarnya, infinity dia berada, permit dia berada di infinity. Macam limit tu tak wujud pun sebenarnya. Sebab infinity tu kat mana? Ha, lebih kurang macam tu lah. Dia macam complicated sikit kan? Tapi tak apa, benda ni sebenarnya you just jangan ambil berat. So, dua-dua boleh guna. Ha, dua-dua boleh guna. Tapi kalau macam situasi yang saya kata a certain value divide by zero directly, you can use infinity. Okay lah? Boleh? Okay. Okay, so kalau tak ada apa-apa, you boleh buat apa? Buat soalan yang saya suruh tadi. Okay ya? So saya akan hantarkan jawapan yang ni dalam grup. Okay, kalau tak ada apa-apa, saya rasa okey kot. Okay ya. So sebelum keluar, ada apa-apa soalan lagi tak? Madam. Ya. Yeah. Ya, ini limit lah.
cari apa punya. Macam find the limit lah. And then 12 lah macam satu, ya 12 itu apa? It's a function. Sebenarnya kita nak cari limit dekat function tersebut. Bila dekat function 12, kita punya graf ah, saya lukis graf. Ini graf kita kan. So the graph is a constant graph where y here is equal to 12. Betul tak? X dengan y. So bila nilai x menghampiri 5. 5 dekat sini ya. So nilai y menghampiri nilai apa? So y is a constant. So nilai y dia menghampiri dekat dengan 5. Bila x sama dengan 5, nilai y dia dekat dengan 12 juga. Sebab dia apa? Sebab dia constant function. Betul tak? So it will approach to that value 12 lah. Nilai y dia kat sini. All of this a function. Kalau quadratic. Okay, quadratic. X square. Bila dekat 1, nilai y dia menghampiri 1. Betul tak? Macam mana nak tahu? Sebab function dekat sini, fx adalah x square. So, limit of x square as x approach to 1. So, kalau you tengok kat graph, 1. Dari kiri dia 1, dari kanan pun menghampiri 1 nilai y. Nilai y tu. Bila kita masukkan pun, 1 square pun akan dapat 1 kat situ. Okay? So, cara senang dia memang guna limit, substitute saja. Tapi ada situasi-situasi tu, you kena guna, you kena guna properties nak dapatkan dia, you kena modify untuk dapatkan dia. Okay. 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 Okay, so tolong hantar ya, untuk soalan nombor berapa saya pesan tu. Soalan nombor 3D. Betul tak? Jangan lupa hantar untuk soalan 3D. Okay ya. So saya rasa that's all for today. Yang dekat dalam Jimik kejap ah, saya nak cross check balik. Ahmad Izwan ada tak ni? Ahmad Izwan tak ada ah. Fatin Humaira ada. Afrina Zubair. Tadi saya rasa macam ada Nur Afrina Zubair. Aina Safia ada. Ilani ada tak Ilani? Ada. Syazwani. Syazwani tak masuk kelas ni hari ni. Syazlin ada. Siapa Office 43 ni? Siapa kenal? Saya macam tak nak terima ni. Wani tak tulis nama ke Wani? Bawa tulis nama. Ada orang at Office 43 nak masuk ni, saya tak bagilah. Saya takut nanti ada yang buat riot juga kat dalam tu. Macam-macam case sekarang ni. Okay, kalau tak apa yang dekat dalam group
yang kat dalam Google Meet. Madam, ya. Saya ada. Ah, ya Wani. Aha. Kau masuk kat mana ni? Kat YouTube ke kat Gmeet? Mula-mula kat Gmeet, lepas tu kat YouTube. Oh, sebab terkeluar-terkeluar ah. Okey, okey. Okey. Okey, tak apalah kalau macam tu. Yang tak masuk ni Ahmad Izwan tak masuk. Siapa-siapa tahu keberadaan Ahmad Izwan dengan Firas Faik. Firas Faik pun tak masuk ni. Ahmad Izwan, Firas Faik, Ku Muhammad Akmal pun tak masuk. Apa yang nampak diorang, kalau saya terlepas pandang tolong inform kat saya. Tapi setakat ni saya tak nampak diorang. Madam. Ya? Madam. Ada? Ya, ada. Ku ada, ha? Okey. Firas Faik dengan Ahmad Izwan tak ada dalam kelas hari ni. Okey, tak apalah. Yang lain saya dah ada ni. Bolehlah nak berundur. Next class kita akan sambung. Saya akan bagi video. Hari esok lusa kot saya akan bagi. Ataupun hari Rabu ni saya bagi awal macam tadi. Kita akan bincang. Kita akan bincang jam kedua. Okey ke? Ataupun saya akan bagi awal beberapa hari lah. So sekarang ni tolong hantarkan soalan nombor 3D dalam Telegram. Okay. So chapter 7 3D. D8009. D80 110 by 10, ah. Okay, so thank you class. See you guys next class. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Firas Faik, ah, baru nak keluar, nak ni. Thank you, madam. Thank you. Okay, thank you class. Sorry lah, technical banyak hari ni, ah. Okay, Syamil. Thank you. Yeah, Alice. Thank you. Okay, terima kasih semua. Najwa Lamia, Nasuha, Nani, Ain, Nadira Fauzi, Amelia, Sharif, Sarash, Ashifa, Dini dengan Fatin Humaira ada soalan nak tanya. Okay, Alia, thank you. Tak ada, bye-bye. Okay, Asia, thank you. Fatin Humaira.